Yo, it's you could play funny shit.
Thank you.
Ini pucuk ah. Dah sampai ke? Pucuk ketinggalan. Pucuk.
Oh,
Tahu ni gak ke? Bukan. Bukanlah. Yeah, what? I'll put that in the school. What? You don't.
Rinyo kami dua bintang ke. Kayu pandai. Takut.
Thank you.
Thank you.
Okey, tapi dahsyat lah. Kerja kat Timbalan Pengarah. Lepas tu dah dah berkeluarga, ada anak. Lepas tu training ni, OMR ini memang saya selalu lah. Terima kasih lah. Actually, dahsyat lah timing. Saya dah praktis lakukan perkara ni bukan satu. Sonic 80.